Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tahniah diucapkan kepada warga IPG Kampus Ipoh kerana anda telah berjaya menghadiri ke taklimat pengisian kajian keperluan latihan bagi tahun 2021. Jadi untuk itu marilah kita terus melihat bagaimanakah cara-caranya untuk mengisi kajian keperluan latihan. Pertama sekali, tuan-tuan dan puan-puan hendaklah memasuki ke dalam laman web splkpm.moe.gov.my. Tuan-tuan dan puan-puan boleh mengisi pada mana-mana browser saja ya. Okey, berikut setelah diisikan alamat tersebut, beginilah paparan yang akan keluar. Okey. Di bawah paparan tersebut terdapat 4 tab ataupun 4 bahagian yang perlu tuan-tuan dan puan-puan pilih. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan hendaklah memilih pada bahagian individu ya. Okey. Setelah itu klik pada bahagian individu. Beginilah paparan yang akan keluar pada bahagian individu. Terdapat 2 bahagian yang perlu diisi, iaitu nombor kad pengenalan dan kad laluan. Tuan-tuan dan puan-puan hendaklah memasuki kad pengenalan tuan-tuan dan puan sendiri, dan kad laluan pada kebiasaannya kita meletakkan 4 digit terakhir nombor kad pengenalan. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada merubah kad laluan dan tak ingat pula tu, jadi perlulah tuan-tuan dan puan-puan hendaklah menghubungi unit pembangunan latihan supaya kami dapat reset kembali kad laluan tersebut. Okey, seterusnya setelah anda masuk ke bahagian individu, beginilah paparan yang akan keluar. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan dapat lihat ya, di sebelah kiri paparan tersebut terdapat beberapa menu yang tuan-tuan dan puan-puan boleh pilih. Okay, menu yang perlu tuan-tuan dan puan-puan pilih adalah analisis keperluan latihan yang terletak di bahagian kedua terakhir. Okay, klik pada bahagian tersebut dan akan keluar satu lagi submenu, iaitu instrumen KKL. Okay, klik pada instrumen KKL tersebut dan beginilah paparan analisis keperluan latihan yang akan keluar. Terdapat 5 bahagian yang perlu diisi. Bahagian-bahagian tersebut ialah bahagian A, maklumat demografi. Bahagian B, kesesuaian program latihan. Bahagian C, keperluan latihan. Bahagian D, cadangan latihan yang diperlukan. Dan bahagian yang kelima, iaitu bahagian pengesahan. Okey, jadi kita klik pada bahagian A, iaitu bahagian demografi. Berikut adalah paparan dalam bahagian demografi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan hendaklah mengisi apa saja item yang diperlukan. Setelah itu tuan-tuan dan puan-puan hendaklah klik pada butang hantar. Okey, jadi berikut merupakan satu contoh borang yang telah lengkap diisi. Pastikan ya tuan-tuan dan puan-puan mengisi kesetiap item. Okey, setelah itu beginilah setelah kita mengisi bahagian A. Ia akan mengeluarkan status ya, ada tanda right di sebelah tu. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada bahagian B, iaitu kesesuaian program latihan. Okey, isi saja apa-apa saja item yang diperlukan dan jangan tertinggal ya, walaupun satu. Okey, setelah itu klik pada butang hantar. Okey, kemudian kita pergi pada bahagian C, keperluan latihan. Okey, jadi di sini terdapat dua bahagian sebenarnya, iaitu tahap kemahiran anda sekarang ya. Cuba tengok sini. Okey, tahap kemahiran anda sekarang dan juga tahap kepentingan jawatan di sandang. Ya, okey. Jadi pada bahagian tahap kemahiran anda sekarang, itulah yang menunjukkan kepada kemahiran anda ya. Jadi setiap item yang diisi itu hendaklah diisi mengikut petunjuk skala yang telah ditetapkan, iaitu 1 sangat tidak mahir,
2 tidak mahir, 3 mahir, 4 sangat mahir. Okey, sekiranya tuan-tuan mengisi tidak mahir ataupun sangat tidak mahir, maka tuan-tuan dan puan-puan hendaklah mengikuti ya. Kami akan pilih peserta berdasarkan petunjuk skala tersebut, dan mungkin tuan-tuan dan puan-puan kena mengikuti kursus-kursus yang akan dianjurkan oleh unit pembangunan latihan. Namun begitu, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan mengisi mahir dan sangat mahir, tidak perlu risaukan ya, sebabnya kita tidak memilih penceramah berdasarkan skala tersebut ya. Penceramah kita akan pilih di kalangan pensyarah ataupun pegawai-pegawai yang berada di luar daripada PG Kampus Ipoh. Okey. Seterusnya, sama juga bahagian C, keperluan latihan. Terdapat dua bahagian ya, tahap kemahiran anda sekarang dan tahap kepentingan jawatan disandang. Jadi untuk itu anda perlu mengisi kedua-dua bahagian. Okay, setelah itu tekan butang hantar. Dan seterusnya, ini merupakan bahagian D, iaitu bahagian cadangan latihan lain yang diperlukan. Okey, perlu diingat di sini ya, anda perlu membaca arahan tersebut ya. Sekiranya diberi peluang mengikut mana-mana kursus yang tidak disenaraikan di bahagian C, sila nyatakan cadangan anda. Ya. Okey, jadi apa saja kursus yang tidak tersenarai di dalam bahagian C, anda, tuan-tuan dan puan-puan boleh mencadangkan di bahagian ini. Sekiranya tiada, tuan-tuan dan puan-puan biarkan kosong. Biarkan kosong pun tidak mengapa ya. Okey, jadi berikut ni adalah bidang-bidang, contoh bidang-bidang yang diperlukan yang tuan-tuan dan puan-puan boleh pilih ya. Okey. Harus diingat ya, misi menghantar, misi menekan butang hantar ya. Tuan-tuan dan puan-puan hendaklah mencetak ya. Setelah selesai mengisi kajian keperluan latihan tersebut, terdapat buruan cetak ya. Bahagian ni terdapat bahagian untuk mencetak ya. Ini ya bahagian cetak ni. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan dalam mencetak ya sebanyak 2 salinan. Satu salinan untuk diri sendiri dan satu salinan lagi perlu diberi kepada penyelaras latihan jabatan dan unit masing-masing. Okey. Sekian sahaja taklimat daripada kami mengenai pengisian kajian keperluan latihan. Sekiranya ada apa-apa pertanyaan, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah menghubungi unit pembangunan latihan. Sekian, terima kasih.